Okay, assalamualaikum. Selamat sejahtera. Okay, ADV ya. 750. Okay, so sekarang 2383 pukul 6 petang. Hari ni apa ya bulan ni ya? Hari Rabu kan, 15 ke 14 hari bulan. Okay, okay, bulan Mas ya. Okay, so selepas 2383 km, apa yang saya buat lah. Okay, so first 1000 service, tukar minyak hitam, mineral je, dengan minyak gear dekat sundayan motor. So harga dia tak sampai RM50 lah. Okay, RM50 je. Okay, so ini upa tayar dia selepas 2000 lebih, banyak layan highway eh. Okay, so saya satu hari bawa motor ni dalam 150 km sejak kilometer, 150 km satu hari eh. So berulang daripada Semenyih pergi ke Putrajaya, and then ke city center lah, Kampung Baru. Okay, so tak ada apa eh. Okay, so apa yang saya buat lah motor ni, first kali saya pasang rack GV eh. So rack GV pasang pakai balik yang lama. Okay, so yang ni ada lubang ni mungkin untuk side box lah. So kalau side box racket ada jual, saya nak beli lah, saya nak pakai. Kalau saya ada box tepi, ni box lama saya pakai. Okay, box ni daripada GV. Dulu beli dalam harga 400 lebih kot. Okay, so yang ini saya lupa nak bagi tahu. GB rack ni saya pasang kat GB point, harga dia RM252. Okay, siap pasang lah. Cuma saya tak pasang lampu ni eh. LED ni juga saya tak sempur. Ni lampu LED ni memang tak ada kacau lah. Kadang-kadang saya nak tukar ni eh. So saya nak tukar ni, boleh buka ni lampu LED ni. Mungkin silap-silap saya buka lah kot, saya tak nak pakai. Boleh pakai kat tempat lain. Okay, so pasal kalau kita buat wiring tu dia okey lah, tapi kalau kacau nanti warranty void. Okay, so selepas itu lah. Okay, so masalah dia tak ada apa sangat eh. Cuma dekat sini nampak kesan kasut lah. Kesan kasut, so saya letak sini, so saya nak kena beli lah something, benda yang boleh letak kat sini eh. Okay, so motor ni sekarang basuh sangat. Okay, so selain benda tu tak ada masalah lah. So ada yang orang kata ada masalah untuk start and so on. So sebenarnya tombol ni kena tekan sampai habis lah, nampak? Dia sampai habis ke situ pun tak ada. So kalau macam ok, macam kita buat macam ni. Satu. So kalau yang ni dia ada sikit. Ok, so memang dia ada problem. Sekarang berada di persekitaran Kota Jaya, di segi Milang. Okay, sambil menunggu kita buatlah review sikit. Okay, so ini Mac saya ada pakai lah. Mac GV, saya beli X-Mac dulu, saya dapat dia box ni helmet ni. So daripada tahun 2018, box ni saya beli tahun 2019. So ini helmet antara helmet yang paling saya suka lah pakai. Okay. Okay, so performance motor ni dekat highway saya pernah cuba lah, panjang lah. Highway max highway eh. So saya cuba dengan pakai box pun dapat balik eh. Dapat 120 eh. 121 top speed lah. Tapi 120 boleh maintain lah. 120 dia turun 118, 114 naik balik. Naik bukit pun 116 boleh naik. So dekat max highway tu boleh nampak lah, dia boleh potong hampir ke semua NMAX, boleh potong. Okay, ADV 150 pun memang champion dia ni, lagi laju lah eh. Even MBX pun, mungkin MBX tu dia tak full throttle kot. Tapi dekat bukit, ADV ni boleh potong. So menunjukkan ADV ni dia punya torque dia agak kuat lah eh, untuk naik bukit. Tapi straight line dia 120 lah maksimum. So kalau maksimum straight line memang kalah lah dengan UX ni, tapi cukup lah. Untuk naik bukit dia okey lah eh.
Okay, so saya naik dengan ni. So load ada orang di belakang. Okay, ada orang di belakang. So lebih kurang bawa motor ni, lebih kurang load dia 200 kilo lebih lah, 200 kilo. So masih okay. Suspension yang diberi standard ni okey lah. Kalau bawa seorang masa tak, bawa dua orang pun okey. Cuma pasal saya lalu-lalu sungai Borak lah, so banyak main perik, banyak bukit kat situ. So perik ni saya rasa, brake pad ni saya rasa memang dah running in, dah cantik lah, sedap eh. Pasal saya selalu main brake masa bukit lah, turun bukit je memang kena brake lah. So memang makan banyak sikit lah. Brake saya ni saya rasa memang rasanya cepat je lah, dia akan kena replace lah, because memang banyak main brake bila bawa berdua. Kalau bawa seorang tu jarang lah, sikit je. Kalau bawa berdua memang banyak lah. So break pun running in lepas 2000 tak ada masalah. Okay, so ada yang kata skru tercabut. So harapnya tak ada yang tercabut lagi lah, because saya tak masuk off-road lagi. So saya tak test off-road lagi untuk motor ni, tapi actually motor ni capable lah. Okay, so kalau tengok berapa bawah dia. So saya ingat lebih kurang satu kaki tu. Satu kaki banyak ni, lebih kurang setengah kaki kat. So lebih okey lah. So mungkin minggu ni akan test gravel pergi Batang Sea ke. Okay, and then lalu ikut air dia. And then dia ada technical sikit. So untuk motor ni dia rendah, so saya berani sikit lah. Okay, so mungkin saya akan cuba. Tapi tu lah, dia punya belly pan dia agak rendah. Tapi saya rasa motor ni memang capable lah. Okay, so tayar dia so far okay. So kalau dia tengok memang saya tak main corner sangat. So sini banyak lagi. So baru makan tepi ni saja. Ini pun pasal pergi karak tu main sikit. Yang lain banyak highway eh. Belakang pun sama. Tapi tayar ni dah start tender lah. Ha, ni pun sama, so tak banyak sangat lah. Dia rider scale. Tak apa nak pergi. Okeylah, so review hari ni actually berbaloi lah buat motor ni. Consumption motor ni, biasa saya satu hari saya isi RM5 lah. So kalau okay, so kalau macam sekarang ni kan, okay, ada 3 bar. So biasanya saya akan isi dalam RM10 lah. RM10 dia penuh. So maknanya tank ni ada 7 liter. Macam semalam saya isi RM9. Okay, so RM9. So kalau macam ni RM9 lah. Macam ham ni dia RM9 penuh, penuh-penuh ni lah. So ni saya isi RM5, RM10 dalam 5 liter lah. So ada lebih kurang 2 liter reserve lagi lah. So ni lebih kurang separuh lah. Okay, so minyak dia agak jimat lah eh. Okay, so so far performance okay lagi. No problem lah. Okay, so ni suasana dia. Okay, so ini sahaja setakat video hari ni. Selepas lebih kurang 3 minggu lah saya pakai motor ni. 3 minggu lah. 3 minggu lah. Okay, so dah 2,000 lebih. So tinggal lagi 700 kilometer je untuk next service. Next service is 3,000 lah. So saya sedap survey pun minyak yang sama, saya pakai minyak mineral saja. Okay, so minyak mineral ni bagi saya okey lah untuk layan JMKL, Jen Puncak Jaya. Okay, so tak perlu nak ni sangat lah, saya motor ni memang tak laju. Tapi nak pakai minyak-minyak mahal tu okey je, cuma kalau you pakai minyak semi sintetik ataupun fully sintetik boleh pergi 3,000 km lah. Tapi saya rasa 2,000 km okey lah, pasal okey lah bagi saya. Okay, so that's all for me today. Okay, so kalau suka boleh subscribe channel saya. Okay, Assalamualaikum.